بسم الله الرحمن الرحيم إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم شأن الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرب العظيم والرسول الكريم والملائكة المقربين. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. خذ بيدي قلت حيلتي أدركني. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, pada pagi ini kita berada dalam solat kuliah khas di bawah tajuk kewajipan mengqadha puasa Ramadan yang pernah tertinggal atau terlupa, khususnya bagi muslimat. Tajaan daripada grup infak darsa 9. Kita doakan insya-Allah, yang pertama Allah mudahkan urusan mereka dunia dan akhirat. Allah dekatkan mereka kepadanya. Allah jadikan mereka sebaik-baik hamba-Nya. Allah angkat segala masalah dan musibah. Allah ringankan mereka menempuh semua masalah. Allah mudahkan mereka melakukan taat kepadanya. Amin ya rabbal alamin. Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quran menyebut, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wahai orang-orang yang beriman, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, bertakwalah kamu kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar takwa. Seperti mana yang semua kita maklum, takwa ialah satu perasaan ataupun rasa di dalam diri dan hati kita, besarnya perintah Allah dan besarnya larangan Rasulullah dan besarnya larangan Allah Subhanahu wa taala. Yang Tuhan suruh rasa besar, yang Tuhan larang pun kita rasa besar. Bila mana kita rasa besar perintah Allah, kita tidak sanggup untuk meninggalkan. Bila mana kita rasa besar larangan Allah,
berarti kita tidak sanggup untuk melakukan. Itu makna taqwa. Taqwa tidak sama di antara seseorang dengan seseorang yang lain. Dan orang yang paling mulia ialah orang yang paling bertakwa. Inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya orang yang paling mulia di kalangan kamu di sisi Allah ialah orang yang paling bertakwa di kalangan kamu. Bahkan Allah Subhanahu wa taala, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, memerintahkan kita untuk bertakwa di mana sahaja kita berada. Ittaqillaha haitsuma kunta. Bertakwalah kamu kepada Allah, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, di mana sahaja kamu berada. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, Allah Subhanahu wa taala telah memerintahkan kita untuk berpuasa. Seperti mana yang Allah Subhanahu wa taala sebut dalam Al-Quran, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah sebut, wahai orang-orang yang beriman, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, difardukan berpuasa kepada kamu seperti mana difardukan juga pada umat yang sebelum kamu, la'allakum tattaqun, pasti kamu akan memperolehi ketakwaan. Maksudnya, puasa akan menjadikan kita orang yang bertakwa, iaitu orang yang rasa besar titah perintah Allah dan rasa besar larangan Allah Subhanahu wa taala. Dalam ayat yang saya baca pada pagi ini, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kita tahu kata Allah Subhanahu wa taala telah memerintahkan kita untuk berpuasa. Maksudnya, puasa ialah merupakan suatu kewajipan dan ia ialah kefarduan yang Allah Subhanahu wa taala wajibkan ke atas kita orang-orang yang beriman. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dalam situasi ini, di sana ada orang yang meninggalkan kefarduan puasa, sama ada meninggalkan dengan sengaja ataupun dengan tidak sengaja. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tetapi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, tetapi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad dalam keadaan situasi bukan sengaja dia ialah orang yang diberi kelonggaran oleh Allah, diberi hukum oleh Allah untuk tidak berpuasa, iaitu orang perempuan, golongan wanita, mereka sudah pasti tidak dapat untuk menyempurnakan 30 hari ataupun sebulan bulan Ramadan berpuasa, kerana mereka ditetangi dengan haid ataupun halangan daripada melakukan ibadat puasa. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, sama ada orang yang meninggalkan puasa dengan sengaja ataupun meninggalkan puasa kerana keringanan hukum Allah terhadapnya, bagi yang meninggalkan wajib untuk mengqadha puasa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, wajib katanya untuk mengqadha puasa yang dia tinggalkan. Bila sebut wajib, maknanya dia akan dihukum oleh Allah Subhanahu wa taala ataupun dia akan disiksa oleh Tuhan seandainya ia tidak mengqadha balik puasanya.
Itu janji Allah Subhanahu wa ta'ala. Bila kata wajib, buat boleh pahala, meninggalkan berdosa. Selagi mana ia tidak mengqadha puasanya, selagi itu ia berdosa. Maknanya, maukah kita mati dalam keadaan berdosa? Mati dalam keadaan berdosa berarti kita sengaja menempah kesusahan, kepayahan, penderitaan selepas mati. Ya, itulah yang kita bimbangkan dengan Tuhan. Kita harap dalam hidup ini kita mati selepas kita telah selesai kewajipan-kewajipan, kefarduan-kefarduan yang Allah Subhanahu wa ta'ala letakkan di atas pundak kita. Selesai. Berarti kita balik bertemu Allah Subhanahu wa ta'ala dalam keadaan tidak ada dosa yang terlekat di antara kita dan dia. Maksudnya kita balik bertemu Allah dalam keadaan kita diridai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita tak mau, kita balik banyak hutang yang masih belum selesai. Hutang dengan Allah Subhanahu wa ta'ala wajib diganti, wajib diqadha. Maka setiap orang yang ada baki-baki hutang puasa yang masih belum dia buat, wajib diqadha. Kita masih ada beberapa hari lagi, walaupun tak sampai sebulan dah, untuk mengqadha balik puasa yang tertinggal. Wajib. Ala Sayyidina Muhammad. Jangan sampai masuk bulan Ramadan, kita masih ada lagi kefarduan yang kita masih belum tunaikan. Pastikan kita masuk dalam bulan Ramadan yang akan datang, kita memulakan Ramadan baru dengan makna Ramadan yang lepas kita telah selesai dengan Tuhan. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, maka kewajipan puasa jangan abaikan. Wajib kita berpuasa, mengqadha balik puasa yang kita tinggalkan, dan wajib kita mengganti puasa yang tertinggal tu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Terlebih khusus kepada orang perempuan, Allah Subhanahu wa ta'ala menguji hamba-hambanya, khususnya bagi golongan wanita. Mereka tak boleh berpuasa ketika mana mereka haid. Walaupun dalam bulan puasa mereka boleh makan, dan mereka tak boleh berpuasa. Maksudnya mereka mesti jangan berpuasa. Jadi berpuasa hukumnya, berpuasa kepada orang perempuan ialah suatu larangan dalam bulan Ramadan bagi orang yang didatangi dengan haid. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, kadang-kadang kita melihat pasal apa Allah perlakukan macam tu. Sebabnya kerana dia Tuhan dan perbuatannya tidak dipertikaikan. Cumanya yang dipertikaikan ialah tentang amalan kita. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Amalan kita lah yang dipertikaikan. Amalan ataupun perbuatan dia tidak ada pertikaian, sebab dia Tuhan, ikut suka dia apa yang dia nak tetapkan dan apa yang dia nak jadikan itu hukum kepada kita hamba-hamba dia. Jadi muslimin dan muslimat mata Allah sekalian, jadi jangan mengabaikan tuntutan untuk mengganti balik puasa yang tertinggal. Yang pertama, saya tegaskan, wajib mengqadha balik puasa.
Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Dibimbangi kalau kita masih belum mengqadha puasa kita, kita mati, maka mati kita dalam keadaan berdosa. Bila kalau mati dalam keadaan berpuasa, berarti masuk kubur tu risiko. Kita tak mungkin dapat balik ke dunia dah. Menyesal pada ketika itu ialah menyesal yang tak sudah. Sebab dengan Tuhan, kalau tak lepas, yang kita kena ialah siksaan. Jangan menempah siksa. Selesaikan masalah berkaitan di dunia. Itu pertama. Yang kedua, kalau kita masih ada hutang berpuasa yang kita masih belum tunaikan, masuk puasa yang akan datang, kita masih meninggalkan satu kefarduan puasa sebagai contoh. Duk tagak, tak buat. Akhirnya masuk ke Ramadan, hak baru untuk tahun ni. Yang pertama wajib qada, yang kedua wajib membayar fidyah. Wajib membayar fidyah. Fidyah ialah secupak beras. Sallallahu alaihi Muhammad, secupak beras tak sampai sekilo pun. Jauh lagi nak sampai sekilo. Kalau kita bagi sekilo, tu dah terlebih dah. Tapi boleh kita bagi walaupun lebih. Jadi maknanya wajib berpuasa, wajib bayar fidyah. Jadi kalau 2 hari tak puasa, 2 cupak. 3 hari tak puasa, 3 cupak. Lepas tu metode depan pula, tak puasa lagi. Puasa tetap kena puasa. Sehari je puasa. Kalau kita puasa, kalau kita meninggalkan, sehari saja puasa. Kalau 3 hari, 3 hari. 3 hari saja puasa. Tapi fidyah berganda. Contoh, kita tinggal sehari. Puasa wajib kita qada sehari. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Okey, tahun ni masuk Ramadan, yang akan datang tak puasa 1 cupak. Masuk tahun depan pula tak puasa lagi 2 cupak. Masuk tahun depan lagi tak puasa 3 cupak. Begitulah pengiraan terhadap fidyah yang kita kena buat bagi orang yang masih tidak berpuasa dalam masuk Ramadan yang akan datang, Ramadan yang seterusnya. Tapi puasa tetap satu. Kalau tinggal sehari, seharilah. Tapi Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, fidyah tu berganda. Itu sebagai peringatan kepada kita semua. Itu hukum yang Allah tetapkan pada kita. Jangan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad buat lebih kurang ataupun kita tak apa. Jadi tuan-tuan, jangan kita abaikan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jangan kita tak apa, sebab bahaya menanti kita kerana kita ada salah dengan Tuhan. Jadi perjuangkanlah untuk meletakkan diri sebagai hamba-Nya yang taat dan patuh. Jangan balik bertemu Allah bertitle hamba yang masih ada hutang yang masih belum ditunaikan. Ini kita boleh buat selagi mana kita masih hidup. Tapi kalau barangkali ada di sana masalah Sayyidina Muhammad, kita rasa ibu dan ayah kita yang masih belum menyelesaikan masalah berkaitan, iaitu masalah puasa. Jadi perkara itu, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, yang pertama, kalau kita boleh mengganti puasa orang tua kita, kita kena ganti. Dan satu orang sahabat Nabi radhiyallahu ta'ala anhu berjumpa dengan Nabi, tanya, Rasulullah, macam mana ayah saya ataupun ibu saya, masalah Sayyidina Muhammad, tertinggal puasa. Macam mana kalau saya
menggantikan dia. Nabi kata kalaulah masalah Sayyidina Muhammad dia ada hutang orang pun wajib kita bayar, ini hutang Allah, maka terlebih-lebih lagi perlu kita bayar. Maka Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, kalau kita sebagai anak yang soleh, wajiban kita ialah mengganti puasa ibu dan ayah kita, sallallahu Sayyidina Muhammad, yang kalau kita tahu mereka ada meninggalkan. Tetapi kalau kita tak mampu untuk kita nak mengqadha, jadi kita selesaikan dengan membayar fidyah, seperti mana masalah Sayyidina Muhammad yang saya sebutkan tadi. Ya subhanallah, masalah Sayyidina Muhammad, kalau ayah tinggal puasa sehari, jadi kita bayarlah fidyah kepadanya sehari untuk tahun yang ditinggal. Kemudian untuk tahun yang akan datang 2 cupak, tahun yang akan datang 3 cupak, tahun lagi sampai dia mati. Kira tengoklah dia berapa cupak yang wajib kita selesaikan dan kita settle antara dia dan Tuhan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ini kalau kita dapat anak-anak yang soleh. Ini kalau kita jangka anak-anak dapat melakukan untuk kita. Jadi sebelum daripada segala-galanya terjadi, kita pun tak pasti. Jadi selesaikan selagi mana kita masih hidup. Esok kita mati, kita tak jangka siapa nak tolong kita. Hari ini kita masih boleh buat. Jadi Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, maka qadalah puasa yang kita tertinggal ataupun kita meninggalkannya dengan sengaja, untuk kita selesai bila mana kita balik jumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Muslimin dan muslimat mata Allah sekalian, saya ingat sekat itu dulu. Terima kasih jazakumullah khairan katsira kepada Guru Infak Darsa 9. Mudah-mudahan membuka minda kita, membuka semangat kita untuk kita mentaati Allah, kita menjadi hambanya yang terbaik di sisinya. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan Allah kabul semua hajat-hajat kita dan hajat pelajar-pelajar kita. Allah mudahkan kita mentaatinya, Allah jauhkan kita daripada kemurkaannya. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan Allah kabul semua permintaan dan hajat-hajat kita semua. Amin ya rabbal alamin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Mama ikut.